guys. Okey, hari ni kita rekod lagu kumpulan kumpulan baru. Kumpulan baru. Penyanyi. Muzik dah siap. Ah, tengok bos tu ke. Ah, ni penerbit. Eh, ajar saya penerbit. Boleh. Ajar. Oh, boleh, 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 boleh. Boleh. Komposer lagu ni. Ah, ni dah komposer lagu ni. Bisnis. Drama, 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 drama. Bawa balik lagu ni kan? Aku bawa balik. Train oleh train train. Nak boleh pilih tu boleh yang ni lah. Okay, kita bersama vokal baru. Kumpulan bukan bukan wing eh, bukan bukan bukan. Aduh, terima. Lagu yang Pek Malik. Pek Malik. Malik tak ada. Walah berjegah hei, Pek Malik walah berjegah. Aku dah hilang suara. Tak boleh dengar. Dia apa ni? Pek Malik ah. Lagu akan jaga hit. Ada suara okey ya? Tu kita tacak mana yang tak okey. Belakang, belakang. Rasa rasa macam. Ini kan memang nak kena buat balik. Balik, balik. Balik. Okay guys, mata dah rabak guys. Nak tidur guys. Tu sebelah tu. Besis. Oh. Weh, live ke? Ah, live pada line. YouTube, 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 YouTube. Guys, kita hari ni kita tukar vokal pula. Kita try vokal gitaris pencipta lagu ni. Ah, ini dia. Hasilnya. Nantikan kemunculan lagu ini di Radio ICFM Dick Band ataupun Hati Band. Mungkin tidur guys, nak tidur. Patut jantung.